Eh, Maria. Tika, tika apa tu? Nah. Kau hebat. Aduh. Dia baik. Hehehe, maaf banyak. Ayo, aduh, aduh, aduh. Mikir guna ikat guna, mikir ke guna. Eh, hutri lho. Anu mau nama Allah. Ayo. Disini? Yeah, I keep dying. This guy is a 44 head. Did I know? Fine. Oh, okay. I can't go there. Don't have it. No, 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 Domino 1 HP. Start 1 HP. Eh, kakak tu nak ikan? Honey, 132 Kanan, ya. Ada kau. Jalan ke mana kau? Lelan lo. Halo, mama dah bang. Tuk tikar je, tikar je wah. Nice. Ani. Kau tu apa yang buat? Kau dah rasa ni? Ani? Kau nak tak? Ada. I need to take off. Ah, double sentinel kan deh, double sentinel kan deh, matu. Kau tu matu. Ini kafe ni alpen matu pasal ni. Matu matu. Dengan mana nak belu ah? Beri lo dekik. Apa lagi kata? Penalty, penalty, disqualified. Oh, oops.
susu atai. Aduh. Who is this? Zara, have I killed the Hanagaradi? Oh. Oh,
frames basa. Ane ane. GPS pas panas deh kayaknya. Oh. Waduh, please. Oi, oke lo. Ane. Zeda. Zeda.